pada umur 55 tahun. Cara sekiranya anda bekerja, ada di antara yang anda akan bekerja selepas 55 tahun? Tak bekerja. Okey, untuk bagi ahli yang bekerja selepas 55 tahun, so caruan baru akan dimasukkan ke dalam akaun emas ni, dan akaun emas ini sebenarnya ia sekitar Ia akan dilock. Apa? Dikunci? Dikunci. We will lock the amount. So maksudnya caruan baru ini anda hanya boleh keluarkan selepas 6 bulan. Anda hanya boleh keluarkan. Anda boleh keluarkan selepas 6 bulan. Okay. So apa yang berlaku di sini ialah, so caruan baru ini lock. Okay. So caruman yang sedia ada ni anda boleh buat pengeluaran.